السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك وكرم وعظم على هذا النبي الكريم إمام المتقين وقائد الدعاة المجاهدين وعلى آله وأصحابه حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، قال الله سبحانه وتعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين، صدق الله العظيم. بسم الله ما شاء الله، لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله، لا يسرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله، ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد، مسلمين المسلمات، ibu-ibu dan bapak-bapak rahimakumullah. Alhamdulillah, pada malam ini Allah Ta'ala masih memberikan kesempatan dan kelapangan waktu kepada saya dan tuan-tuan untuk hadir dan berada di dalam majlis ilmu pada malam ini. Alhamdulillah, syukur. Sepatutnya kuliah kita ni tuan-tuan setiap hari Ahad minggu yang pertama. Kuliah maghrib kita adalah setiap hari Ahad bulanan kita ni pada minggu yang pertama. Kuliah maghrib Ahad yang pertama. Cuma bulan ni saya terpaksa batal minggu yang pertama, mai ambil ganti malam ni. Bulan depan macam biasa balik Ahad minggu yang pertama. Sebab apa ustaz Ahad minggu utama baru ni ustaz batal? Sebab saya pergi jumpa dengan Datuk Seri Najib. Hak saya cium dengan dia tu. Hari itulah saya sampai balik feri, sampai ke JT 7:30, tak dan lah. Tuan-tuan, yang tu tak payah cerita dah, viral dah kan video dia tu kan. Tuan-tuan dapat dah video dia, hak saya terang tu. Tak payah cerita lah. Tu yang ustaz sentuh apa? Nak abak yang batal itu pasal apa? Pergi tuan-tuan duk maki saya pula. Nah, tuan-tuan nama ya kan. Taman ni taman apa bersatu? Orang bersatu belakang ni. Orang bersatu belakang ni. Alhamdulillah, tu yang muka belakang tu kan. Di bulan depan kita balik macam biasa Ahad minggu yang pertama, tuan-tuan. Dan pada malam ni kita nak mula pembacaan kitab yang ditetapkan oleh pihak surau. Saya tak tetap. Mereka duk tanya saya kitab apa ustaz. Saya pun tu tak tahu apa. Betul dia berkata kitab penawak bagi hati ni boleh tak? Boleh, tak ada masalah. Cuma nak mak wai-wai. Kita nak baca ni kitab tasawuf. Tuan-tuan, kitab tasawuf. Mungkin bila kita baca ni, saya mengajak tuan-tuan, bila saya baca kitab ni, bukan nak menunjukkan kata saya ni orang yang hebat, akhlak yang mulia. Tak, kita sama-sama belajar. Saya pun akhlak saya tak elok. Mana kita ni akhlak yang baik tuan-tuan? Kalau sebut kata manusia kita ni tak sempurna,
lain daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi adalah insan yang kamil, insan yang sempurna. Kita ada. Jadi apabila kita baca kitab ni, Tok Syekh kita sebut ni tuan-tuan, maknanya kalau kena atas batang hidung tuan-tuan, tuan-tuan berubah. Kena atas batang hidung saya, saya berubah. Cuma tak tahulah kena ke tak. Siapa yang kena dia tak ada nak abak lah tahun ni. Saya pun kadang-kadang baca saya pun kena, tapi saya tak abak ke tuan-tuan. Saya ada orang, dia bukan tamam satu, ni tamam cerai. Bila dia main mengaji, dia nak kata, ustaz ni bukan ada kerja lain, nak main kata ke orang. Itu aku nak kata kat baby. Tak kata ke orang, nak kata kat baby. Kata awak apa, baby bukan main mengaji. Betul tak? Haa, cerdik lagi. Dan jangan nak bodoh dengan abak kat depan tu. Cuba cerdik lagi. Bila main mengajar ni memang nak kena kata ke orang. Mau tak kata ke orang, bukan nama dia mengajar. Kita nak mengaji ni bab tasawuf. Sebab tu ulama kata tiga ilmu yang jangan tinggal. Yang dipanggil sebagai ilmu fardu'ain. Tuan-tuan bisa dengar yang kata fardu'ain, fardu'ain. Ilmu fardu'ain, ilmu fardu kifayah. Yang kata ilmu fardu'ain ni tuan-tuan dia merangkumi tiga ilmu. Yang pertama tauhid. Yang kedua fiqah. Yang ketiga tasawuf. Boleh faham? Yang kata ilmu tauhid ni kita kena belajar sebab apa? Sebab kita hidup, kita ni ada tugas. Hidup kita ni Pak Long, bukan percuma. Sebab kita ni masalahnya hidup ni tuan-tuan. Lepas kita hidup, kita nak mati. Lepas kita mati, kita nak hidup pula. Hak tu orang Islam kena percaya. Yang tu orang Islam kena beriman. Apa dia ustaz? Bahawa kehidupan kita akan berakhir dengan kematian. Kematian pula akan berakhir dengan kehidupan. Dan hidup tu tak mati-matilah. Yang disebut la yamutu wala yahya. Tuan-tuan dengar ayat tu? Yang tuan-tuan duk baca tu la yamutu wala yahya. Apa dia? Korang bermutu sebab tak ada biaya. Itu sekolah-sekolah agama tuan-tuan. Sekolah agama peruntukan tak lagu sekolah orang-orang bukan Islam. Sedih dapat 12 juta, sedih dapat juta-juta. Boleh faham? Hak ni berlaku dekat Zimbabwe. Sekolah agama ni boleh lah 80 ribu. 200 ribu lagu tu lah sekolah agama ni. Kalau sekolah orang bukan Islam, tuan-tuan, bukan sekolah Islam, duduk tak duduk, sengak-sengak pergi bagi 12 juta. Sengak-sengak pergi bagi berjuta-juta. Kalau sekolah orang Islam, tak ada apa. Tuan-tuan cuba pergi tengoklah sekolah-sekolah orang Islam, pondok-pondok pengajian orang Islam ni lagu tu lah. Sebab kita hidup ni kita nak mati. Kalau hidup tak mati, senang. Ni, saya hidup, saya tak mati, Pak Long. Senang. Pak Long hidup tak mati, senang. Mak Long hidup tak mati, senang. Masalah kita ni apa dia? Lepas hidup, kita nak mati. Lepas mati, masih ada kehidupan selepas tu. Ha ni masalah ni. Bila kita nak mati, kita kena kenal Allah. Sebab apa? Sebab hidup ni ada benda yang kita nak kena buat. Nak sembah Allah. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Nak sembah Allah. Mana mungkin kita nak sembah Allah kalau kita pun tak kenal Allah. Boleh faham? Sebab tu kena mengaji tauhid. Belajar tauhid akidah ni pula tuan-tuan. Kalau kita dalam konteks di Malaysia ni berpegang kepada akidah mazhab Asy'ariyah dan Maturidiyah, kita tak mengaji akidah Wahabi. Tu yang duk belajar sahabat tauhid tiga serangkai, uluhiyah, rububiyah, asma wa sifat, kita tak belajar. Sebab apa? Sebab itu adalah tauhid Wahabi. Kita pegang kepada tauhid konsep sifat 20. Ha? Tuan-tuan ni hidup dah 5-60 tahun dapat lorik. Sifat 20 pun tak ketahuan apa. Tanya dia sifat 20 tu apa dia Pak Long? Tak tahu, duk dengar lepa, duk kata wujud qidam baqa' apa haram tak tahu apa. Dia kata tak tahu, tak kita pun kenal. Allah tahu mana nak kita tak kenal.
Kalaulah Pak Long, orang mai tanya malam ni, sifat Allah yang wajib ada berapa? Boleh cerita? Ha. Nama Allah ada berapa? Pak Long, nama Allah. Jawab mai, 99 tak? Tu tanda tak kena. Ha? Asmaul Husna. Asmaul Husna tu tuan-tuan, adakah itu keseluruhan nama Allah ataupun nama-nama Allah yang wajib kita ketahui? Ha. Buat yang nak tengok satu macam. Dah tak nak tanya otak itu tak cum tangan kiri betul ke? La ilaha illallah. Hang ni terlepas ke kereta api jauh sangatlah. Orang sampai danau hang duk bukit kayu hitam lagi hang ni. Tuan-tuan, sifat 20 kena belajar nak bagi kenal Allah. Kalau kita tak kenal satu orang, lagu mana nak hidup? Macam Mak Long lah menikah. Mak Long tak kenal Pak Long, mau menikah ke Mak Long? Ha, masa mula-mula nak menikah mesti kena tengok. Sebab tu kita nak menikah, orang tua-tua suruh pergi merisik. Nak kenal dia tu lagu mana, mak pak dia lagu mana, anak betul ke anak tak betul ke. Ha. Nak bagi kenal. Tu yang pergi merisik. Balik anak dia abang, mak. Awak, abang rasa kenal kat satu perempuan tu mengaji kali kat UUM. Dia mengaji kat UUM. Kenal mak ah. Am kenal tak apa tak? Mumpuan tu ngaji sekali ya. Dia duduk nak? Tahu duduk kulis proton ni apa kata? Ha? Dia kulis produa. Kenan mak tak tahu lena malam mak nampak muka dia. Kalau mak tak pergi menikah, cik boleh gila. Dia duduk nak? Tahu dia apa kata duduk pulau timbui. Katanya apa pulau timbui? Ha, padang lima, padang dengan pulau kan je. Mak pergi tengoklah kat Pulau Timur, dia pun pergi Pulau Timur jumpa. Tengok bagi habis-habis. Pergi jumpa dengan pak dak perempuan tu. Assalamualaikum, saya ni anak saya duk kawan dengan anak abang tu lah. Anak saya pun duk cerita lah. Tu eloklah mai berjumpa, kenal keturunan. Kalau tuan-tuan tak kenal, tuan-tuan nak bagi anak tuan-tuan kahwin. Dia ni anak orang ke anak buluh betung ni? Eh? Kalau anak buluh betung senang. Ni anak orang. Ada mak, ada pak. Pak dia, siapa dia? Pergi tengok. Pergi tengok balik. Tak boleh aku tak boleh pergi okay, nikah awak. Pak dia PH. Tu dia tuan-tuan. Kerana tu pun ya, tak boleh nikah. Bampui. Aku tak boleh pak dia PH. Aku mau geng sijil muhung lah kau. Tak boleh. Kadang-kadang nak kasar sangat tuan-tuan. Macam saya kemarin jumpa satu orang tua. Dia kan tengah-tengah duduk makan. Kan, apa nama-nama. Budak tu dia naik motor dorai. Saya kemarin saya pergi Yala kemarin. Serapan tu dia motor dorai. Dia naik Ezzah lagu Ezzah apa nama ferry Kuala Perlis. Dia tengok motor. Anak-anak tuan-tuan tu, motor tu bunyi lagu ferry Kuala Perlis. Pop. Dia duduk makan roti jenis. Budak tu lidah. Pop. Saya baru dengar kemarin. Dulu kalau orang-orang dulu marah, orang kata bodoh je apa? Ha tak? Bodoh macam lembu je. Kemarin dia baru nak bodoh macam menteri. Dia kata menteri. Saya kata kasar sangat kot. Tapi saya tak kata kat dia. Alah hati saya lah kasar sangat kot orang ni. Dia kata bodoh macam menteri. Kasar sangat kot no. Kasar sangat. Ha. Tapi tak katalah hampa yang buat. Macam dululah, orang dulu kalau jumpa kita. Eh ustaz, dulu ustaz ngaji mana tak? Kita berhabak lah. Saya degree sekian. Lah tak dah. Ni ustaz beli sijil tak mana dah. Dia tak tanya mengaji dah. Dia belilah ni tuan-tuan. Tuan-tuan pun tak payah duk berhutang piti-pitipu lah ni. Senang. Lah sijil boleh beli. Syarat nak jadi menteri, sijil kena mohong. Boleh jadi menteri lah. Boleh tak tu? Kona agak gigit minta kona langsung ni. Dia tak kona betul minta kona ni babi ya tuan-tuan bukan orang kan. Betul minta kona langsung ni. Tuan-tuan balik-balik nak bagi menikah kena tahu keturunan dia tu siapa dia. Pak budak tu siapa dia.
Kalau tuan-tuan nak buat ibadat, siapa tak kenal Allah, nak buat ibadat lagu mana? Buat ibadat sampai tak kenal Allah, nak buat ibadat lagu mana? Cuba mai. Sebab tu nak buat ibadat, kena kenal Allah. Belajar ilmu yang pertama, nama dia ilmu tauhid. Kenal Allah. Bila kenal Allah, tanggungjawab kena tunai. Beribadah. Nak beribadah, kena perbetul dalam ibadat tu dengan apa dia? Dengan fiqah. Belajar ilmu fiqah. Macam kita di Malaysia ni berpegang kepada mazhab Imam Syafi'i. Mazhab bukan mazhab. Sebut dia betul-betul mazhab. Ni mazhab. Dia main duk nyemang, dia kata teruk lah tak eh. Mua orang tak mau pegang mazhab. Memang tak pegang lah mazhab. Mazhab bodoh. Bukan mazhab. Ha. Cengik tak benda ni. Saya letih hari ni tuan. Saya letih. Saya mak betul hari ni. Saya letih sungguh-sungguh. Pagi tadi jadi kolek bekho. Ha. Ngajak tadi orang duk buang. Orang duk dekat. Lain kali tak ada nak pegang apa. Jadi kolek bekho. Duk tolak tanah hari ni pagi. Jadi kolek BO. Lepas ni tak boleh naik BO dah, Menteri Pertahanan. Lepas belakang raya saya jadi Menteri Pertahanan, tak boleh lah. Teruk ni letih, kan letih. Tu tak kira kau nak jumpa lah, letih. Kalut saya ni. Allah. Kalut dekat-dekat jumpa Najib ni, lepas tu kalut lah orang nak main jumpa, orang ni nak main jumpa. Dia main nak tengok tangan mana, saya pegang. Haram tu kan. Malang nak? Senyum ke malang eh. Bahaya Cina muka melaku Cina nampak dia pak. Tuan-tuan, belajar pegang pula dengan mazhab Imam Syafi'i. Ada orang kata ustaz, ya. Kita ni duk pegang-pegang mazhab ni mu bidaah tak? Siapa? Tak ada pun dalam Quran Allah suruh pegang kepada mazhab. Ada ustaz baca dalam Quran. Maka Allah Ta'ala kata, wahai orang beriman, peganglah kamu kepada empat mazhab. Salah satu daripadanya. Tak ada ustaz. Yang Allah Ta'ala ada, Allah Ta'ala kata pada, kalau kamu ni ada apa-apa masalah, farduhu ila Allah wa Rasul. Balik-balik pada Quran. Balik-balik. Fa'in tanaza'tum fi syai'in farduhu ila Allah wa Rasul. Balik pegang pada Quran. Balik pegang pada hadis. Nabi pun kata, aku tinggal kau dah hampa dua benda. Selagi mana hampa pegang dua benda tu, hampa takkan sesat. Apa dia? Quran dan hadis. Tiba-tiba ustaz suruh maduk pegang pada mazhab. Ni bid'ah bercanggah ustaz. Baik. Nak jawab dia lagu mana? Yang pertama, tara mana sangat hang boleh memahami Al-Quran dengan hadis kalau tak dibantu oleh ulama? Ha? Dalam Al-Quran Allah Ta'ala suruh kita sembahyang. Aqimus salat. Dirikan salat. Dalam hadis Nabi kata apa dia? Nabi kata, sallu kama ra'aitumuni usalli. Sembahyanglah hampa lagu mana hampa tengok aku sembahyang. Dalam sembahyang ada rukuk. Dalam sembahyang ada sujud. Tuan-tuan nak tahu rukuk dan sujud lagu mana? Kalau tuan-tuan, benda tu tak diterang oleh ulama. Saya duduk belakang lah muka lagu kita ni tuan-tuan. Main mengaji pun tak bawa apa. Sembang tak mau pegang mazhab. Tak, bukan tuan-tuan. Contoh. Tak contoh pun kami terasa pada muka. Kan? Saya bagi contoh. Tak tuan-tuan duduk terasa apa saya apa. Ni tak ada kena-mengena dengan orang bersatu ni. Tambah bersatu ni tak ada. Saya bagi contoh tempat lain. Dah tuan-tuan mau buat panggil serupa baru sama lah. Biar bila tak yang katuk bila marah lah. Tak ada marah lah. Kita kata kat kita. Saya pun kata juga kat saya. Cuma turn saya tak sampai lagi ni. Kena turn tuan-tuan dulu. Saya tiba tuan-tuan tu. Betul tak? Mau lagu saya, lagu tuan-tuan tak mau pegang pada ulama. Tarikh nak lompat pegang Quran dan hadis. Tobatlah home. Tak faham. Dah dengan bahasa Arab kita pun tak tahu mana. Betul tak? Saya dengan tuan-tuan baik korang. Baik saya sikit. Roti jugalah. Benda-benda lain. Kadang-kadang tak faham. Saya pergi Mekah turun ke airport. Kan? Immigration apa nama tanya. Mana? Saya kata, budak.
Dia tanya, "Mada?" Dia kata, "Mana ada dah tadi duk boleh. Mada anu dia kata. Anda tanya aku apa?" "Duk mada? Mada duk boleh dah." Anda tanya aku apa? Jangan ada sebut nama aku tampak ngang-ngang tu lagi nama tu. Dia korang tuan-tuan lah anak hantar pun celau. Nampak kita depan perkarangan menjadi arang. "Hey Ustaz, anak sampai bila?" Anda pun nak tahu kan? Tengah tu tak pernah pegang benda ulama. Tak pegang Quran hadis. Lalu nak baca Quran pun haram tak faham. Dah tak faham. Betul pun tak. Tengah barih duk ada. Huruf terang, barih terang pun tak betul. Orang baca bunyi Arab, dia baca bunyi ikut belah, ikut dia. Berhenti sambung ikut dan dia. "Wa minat tijarati lama." Dia berhenti tu. Ustaz tu kata roti lama, saya tak mahu makcik. "Oi, saya nak roti baru." "Wa minat tijarati lama." Pah dia lelaki dia pula. "Wa idha ja'a apakulama." Apakulama pula dah. Gutu nak pegang Quran dan hadis. Tak mau pegang ulama. Ulama terang nak bagi faham. Tak Ustaz. Okey Ustaz. Kita ada empat mazhab Ustaz. Ada Syafi'i, Hanbali, Maliki, Hanafi. Mazhab Syafi'i. Mazhab Hanbali. Mazhab Maliki, mazhab Hanafi. Awak tak pegang empat-empat. Yang duk pegang satu je tak pegang empat-empat. Macam apa? Jawapannya sebab kita tak ada kemampuan nak pegang empat-empat. Ilmu kita terbatas. Tak ada masalah tentu nak pegang empat-empat. Bagi faham empat-empat. Ni satu pun duk terjun dalam parit. Tak ada satu ni. Tara pegang kepada madhab Imam Syafi'i. Tu pun duk gelong-gelong-gelong terjun parit. Orang main tanya rukun mayat dalam madhab Syafi'i dah apa? Dia pun duk rusak mata. Dah 14 kot. Kot. Kawan tanya 14 ke 13? 13. 13 ke 12? 12. Tu tara hang. Tuan-tuan nak pegang empat mazhab boleh. Kalau orang tanya okey. Rukun semayang mazhab Hanafi dah wabah. Habak. Hanbali dah wabah. Habak. Syafi'i dah wabah. Habak. Maliki dah wabah. Habak. Okey. Dia macam kita nak pergi Kuala Lumpur lah tuan-tuan nak bagi faham. Senang. Jalan tuan-tuan nak pergi tu semua sama. Ada orang dia pergi Kuala Lumpur dia naik kapal terbang. Naik belah batas turun dekat Subang. Ambil taxi pergi Kuala Lumpur. Sampai ke tak? Sampai ke tak? Sampai. Ada orang dia naik kereta api. Sampai ke tak? KTM. Ha? Ada orang dia naik kereta api. AES. Apa? ATS. ETS. AES pula dah. AES mahfuz. Ni ETS kan? Maqasid syar'iyah. Pala otak dia. Ha, dulu zalim. La bertetapan dengan maqasid syar'iyah. Saya bagi tadi wartawan apa nama utusan Malaysia telefon minta komen. Kita lah top. Tengok senang nak dia untuk utusan. Alah orang kerajaan boleh betul. Dia telefon saya bagi tadi. Saya duduk tak ambil oh, tu kita jadi kolek ni. Dia kata ni Ustaz Uzam lah. Saya duduk tak ambil oh, temu lain. Pah apa nama lorok ketiga dia telefon dia duduk pejabat lah tu. "Ustaz, ya saya. Saya ada wartawan nak bila utusan Malaysia." "Ya, ya, ya." "Saya nak minta komen Ustaz sikit." "Ya, ya, dah apa dah." "Yang pertama saya nak minta Ustaz komen sikit tentang apa nama pandangan Ustaz tentang kerajaan baru ni." "Perang, perang, perang." Saya komen. "Apa tu?" "Yang kedua saya nak tanya Ustaz tentang apa Weta Murti." Saya kata saya tak kenal. "Tak kena tak nak?" "Tak kena." "Okey, saya nak tanya Ustaz yang ketiga. Ni apa komen Ustaz buat AES?" Saya kata yang ni mau buah kat aku ni. Saya nak cakap lebih-lebih pun takut kena tangkap. Saya kata dulu zalimlah menetapi maqasid syar'iyah. Saya kata lagu ni lah. Saya kata senangnya. Politik mereka ni tiga ya cara mereka politik. Yang pertama, muhung. Yang kedua, fitnah.
Yang ketiga, U-turn. Tuan. Dulu duk kata-kata zalim-zalim. Kalau dulu kata zalim, kena sembelahlah zalim. Adakah zalim ni kerana bendera warna? Warna bendera tu berbeza. Dulu hamba mangkang zalim. Lah hamba hak kerajaan. Mana tapi maqasid syar'iyah. Pasal tambah lagi sebelah. Baru tetap dengan tepat dengan maqasid pun. Dulu korang. Entah. Bila keluar lagu tu yang ni pula kata jangan dok gunalah maqasid-maqasid ni. Kekanda marah. Betul pun kau sedar pun marah. Saya pun tak faham tuan-tuan. Tuan-tuan faham tak? Tuan-tuan faham tak? Tuan-tuan pun tak faham. Ha, tu tak kata tuan-tuan bisa tu. Tamam bisa tu kan? Ha? Kita naik ATS. Balik-balik. Sampai tak Kuala Lumpur tuan-tuan? Sampai. Hang naik kapal terbang sampai. Hang naik KTM besar pun sampai. Hang naik ATS pun sampai. Aku tak mau, aku nak naik bas. Beli tiket bas. Sampai ke tak? Sampai. Aku tak mau, aku nak naik Grab. Sampai ke tak? Sampai. Tuan-tuan, aku tak aku bawa aita aku sendiri lah. Senang tak aku nak guna pergi. Sampai tak? Sampai. Ada orang dia pergi naik kot atas. Ada orang dia pergi kot bawah. Ada orang dia guna highway. Ada orang dia guna jalan lama. Semua sampai. Tu nama dia mazhab. Pilih yang mana. Tuan-tuan boleh ke naik kebal terbang daripada pelabatan? Tuan-tuan berhenti tak simpan bulan. Betul naik ATS tak? Daripada ATS sampai ke Tanjung Malim ke mana? Berhenti pula. Naik kebal terbang balik. Mampus pergi lagu tu kan? Kita pegang satu-satu. Mazhab Syafi'i pegang. Lepas tu jangan nak duduk. Duduk tayah lah duduk. Klaim untuk imam. Ha, ni berlaku dekat satu negeri nama dia Pura Cendana. Ha, buang habis tutup imam. Dan ingat Pura Cendana. Tun nilai utama Musam Janggut. Ha. Kena belajar fiqah. Bila kita dah kenal Allah, kita dah buat ibadat, nak jaga pula hati kita. Tu yang kita belajar tasawuf. Ni tiga ilmu nama dia ilmu fardu ain. Ada pun ilmu fardu kifayah, tuan-tuan. Yang tu tuan-tuan tak mengaji pun tak berdosa. Ilmu apa? Ilmu usul fiqah. Hak tu tak payahlah tuan-tuan kita orang awam lagu tuan-tuan ni. Lagu saya ni tak payahlah mengaji biar ketahuan hak fardu ain tu dulu. Ilmu apa lagi yang kata ilmu apa nama? Fardu kifayah. Ulumut tafsir. Ha. Ulumul hadis. Hak tu tak ngaji pun tak apa. Balaghah tak ngaji pun tak apa. Mantik. Hak tu tak jadi mantik. Mintik je kita lah kali. Ha. Hak tu yang teruk-teruk ni tak yalah. No apa nama. Bak-bak tata bahasa no. Nahu surah. Saya pun tak apa nak cakap. Dulu mengaji Tok Guru Ajak dua ya. Fa'ala, fa'alu, tampak pala sambil lalu. Hak tu yang saya pegang. Sampailah. Fa'ala fa'alu tampak bala sambil lalu. Yang ni kita nak mengaji bab apa ni tasawuf. Baik, kita baca. Sebelum kita nak baca ni tuan-tuan, pengarang kitab kita ni Al-Allamah Al-Marhum Syekh Abdul Qadir bin Abdul Muttalib Al-Indonesi Al-Mandili. Yang karang kitab kita ni nama dia Penawar Bagi Hati. Dia nak cari penawar untuk hati kita. Jadi dia yang karang kitab ni tuan-tuan tanpa memikirkan royalti, keuntungan duniawi. Dia buat karang kitab tinggal kepada kita untuk kita belajar untuk selamat dunia akhirat ni. Marilah sama-sama tuan-tuan kita hadiahkan seorang sekali pembacaan suratul Fatihah. Mudah-mudahan dengan keikhlasan dan berkat majlis kita yang ada pada malam ni, Allah Ta'ala sampaikan pahala pembacaan ni kepada arwah syekh kita. Bihadihin niyah al-Fatihah. اهدنا الصراط المستقيم ولا الضالين
Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fi darin. Amin ya rabbal alamin. Pendahuluan. Nah, kitab kita tak sama tuan-tuan. Edisi tak sama. Kalau kitab saya muka surah 4 kitab tuan-tuan. Muka surah apa? Muka surah 2. Hak Rumi, hak Jawi sama tak? Keluaran tuan-tuan tu baru rik. Sama Rumi ke Jawi belum? Buka tengok pendahuluan. Muka pendahuluan. Dia tulis pendahuluan tu. Ketahuilah olehmu bahawasanya ilmu tasawuf itu pengetahuan yang diketahui dengan dia akan segala kelakuan hati. Sama ada kelakuan yang dipuji seperti merendah diri dan sabar atau kelakuan yang dicela seperti dengki dan membesarkan diri. Yang ni ilmu tasawuf ni tuan-tuan. Dia nak jaga tentang perilaku hati. Kita nak buang dalam hati kita sifat-sifat yang tak elok dipanggil sebagai sifat mazmumah. Dia dua sifat, mahmudah, mazmumah. Mahmudah yang baik, yang Allah Ta'ala suka. Sifat-sifat yang terpuji, nama dia mahmudah. Yang kedua, sifat-sifat yang dikeji, nama dia mazmumah. Tujuan kita belajar ilmu tasawuf ni, kata Tok Syekh kita, untuk kita buang dalam diri kita perilaku yang tak baik, perangai yang huduh, yang dipanggil sebagai mazmumah. Kita nak letak dalam diri kita. Kita nak letak dalam hati kita. Bila mai persoalan hati ni tuan-tuan, apa yang ada dalam hati, dia akan diterjemahkan dengan perilaku. Faham tak? Apa yang duduk dalam hati ni tuan-tuan? Soal hati ni dia tak boleh mohong. Tuan-tuan boleh berlakon saya. Tuan-tuan nak cover apa yang ada dalam hati ni. Tuan-tuan boleh saya. Boleh cover saya. Sebab tu orang yang suka duk pakai topi ataupun topeng ni tuan-tuan, dia tak lama. Tahu tak topeng? Dia makin pagi nak keluar rumah ambil topeng pun nak muka. Nak abak kata dia baik. Bini kata Allah tak, oi, tak tahu nak abak lah. Abak tu tuan-tuan bercerai dengan bini tuan-tuan. Hak geng belakang terai tu model londeh tuan-tuan. Mereka tak ada apa. Dia buat begitu lah. Kita ni main mengaji ni Allah. Duk main masjid ni Saban je 8 lapis. 8 lapis. Dia baru balik daripada umrah bulan 12 hari tu. Dia beli Saban Cina tu kan. Ha, warna putih nipis tu. Pijik kat kedai. 8. Gulung-gulung ni Allah. Ni, dia gulung kat taman satu ni. Ekor Saban duk taman tasik. Nak main mengaji. Bertingkat-tingkat ni. Allah. Masuk kat pintu tu tak lepas. Kena guna tu. Naku. Selak ledin tingkat tu. Ambil lebay dia. Awak masuk. Baru dia boleh masuk kat pintu tu. Mau masuk sekali. Sangkut tang pala. Cerai-cerai ini dia kata. Allah. Pak Duk percaya. Pak Duk. Kawak belakang. Ini dia tahu. Saya bisa mengajak satu masjid. Masjid tu dia berhenti dah. Kena buang. Haram tu. Kena buang. Okey, duduk deras-deras ni apa buang? Mampus pihak. Mampus pihak tu, wartawan tadi tanya, ada kau ustaz dihalang untuk ceramah? Ada. Kan dekat halang, kena buang pun ada. Kena buang pun ada. Bukan dekat dihalang, kena buang saya kata. Dah ada tiga unjik buang tu, tak peduli eh. Duli apa dekat nak buang tu, buang lah betul tak? Tak ada kerja saya, duduk rumah lagi senang saya. Bukan larat sangat adalah ni. Abang dia tua dah. Tahun ni 29. Kalau rak saya mula ceramah mengajak ni umur 13 lah 29. Bayang kau betul dah. Bukan saya larak kat tuan-tuan. Dia tengok saya kuat. Bukan larak kat tuan-tuan ni. Tambah lah ni pula. Orang ni minta ceramah. Johor minta. Bukan larak sangat nak pergi jauh-jauh. Main tak kita ceramah untuk perpaduan umat. Pergi juga gagah. Demi Islam ni pergi juga. Ada satu masjid dia kena buang itu ni. Dulu saya mengajar. Bekas ketua biro dakwah masjid tu, bini dia telefon saya. Assalamualaikum ustaz. Waalaikumsalam. Saya ni maklong ni nama dak. Ya maklong. Anak qariah masjid dak. Ya. Ya. Suami saya tu ustaz kenal kot. Haji dak.
Yang mana tak ketua biro dakwah tu lah yang rajin duk beli bihun goreng tu Ustaz Mel. Oh ya ya. Saya ni nak cakap tak kena, tak cakap tak kena Ustaz. Nah tu nak buat apa? Dia dah telefon dia. Cakap tak kena, tak cakap tak kena. Dah nak cakap ke tak mau cakap? Dah telefon cakap, mau tak ya tak telefon, tak mau cakap, dia duk telefon. Malam ni Ustaz pergi mengajar, Ustaz boleh cerita ke tak bahaya duk tengok gambar-gambar video-video lucah ni Ustaz. Porno-porno video. Awak. Tu lah maklum nak cakap pun takut ni Ustaz duk pergi cerita ke orang. Tak cerita lah. Siapa ni Ustaz tak cerita? Ni malam ni Ustaz cerita tentang kat kenal dia siapa? Betul ke tak? Ini contoh. Lainlah saya dapat cerita kat tuan-tuan nama dia apa. Itu baru tuan-tuan tahu. Tuan-tuan tak tahu. Dia ni Ustaz balik daripada masjid malam-malam. Dia duduk tengok handphone dia tu Ustaz. Dia pun ambil mana gamak-gamak lucah lah. Tengok at negro. Maklum takut tak? Tak maklum takut apa? Takut tengok video tu lah. Aku tak tutup ada tengok. Aku tak. Dosa tak. Ada tengok. Yang maklum-maklum baru ni cucu main telefon. Cucu umur 3 tahun nak kelas. Kan dia tahu nak tambah. Dia kelas-kelas buka-buka duk menyerik perempuan tu. Deras dan tengok. Dia pi kat menantu maklum. Dia tunjuk kat menantu tu. Malu tak? Menantu tu malu. Malu kat menantu. Ya Allah. Minta Ustaz cakap. Saya pun nak boleh cakap 4 bulan juga duk ambil masa. Aku nak cakap bila aku tak terkeluar. Mau duk hentam kot dalam kuliah dia tak faham. Saya nak cakap direct. Satu hari dia duduk hidang bihun tu kat saya. Saya tengok-tengok orang tak ada dalam bilik tu. Mereka duduk memang kat luar. Saya kata Pak Long, saya nak cakap sikit boleh tak? Haji, ada apa Ustaz? Saya ni nak cakap pun jadi sabar salah lah. Dia duduk buah bihun. Ada apa Ustaz? Baru ni ada makcik telefon. Lama dah 3-4 bulan. Awak, dia kata awak? Dia kata Pak Long duduk tengok gamak lucah tu dia malu. Malu lah? Malu lah cucu duduk pergi tunjuk kat menantu. Menantu tengok. Nak malu apa menantu saya? Yang hantar kat saya ke mak tu dia kata. Menantu dengan dia lebih kurang eh. Dia dapat menantu yang bagi. Itu bila cucu tu tunjuk menantu tengok. Bapak tak tahu dah menantu tu tengok dah. Sama menantu dengan pak tu. Tu nak abak bini kita dia kenal kita ada apa. Betul ya maklum? Maklum kenal tak geng-geng depan ni? Alah, saya tuan-tuan nak kenal saya, bini saya. Lepas tu saya dengan bini dia, saya tak apa nak tunjuk kemai. Dia pun duk tengok live ni, dia kata, abang, terang tak tu. Kita pun tak buat terang mana. Betullah saya ceramah, tak ada dah duk marah orang tak mengkit tengah malam. Sebab saya pun jarang mengkit. Tuan-tuan bila dengar ceramah saya marah, tuan-tuan tak kata Quran bulan sekali, ada? Ada? Tak ada. Ada dia main marah apa dah? Dua kaat sebelum subuh tak buat apa? Ada tak? Tak ada. Saya pun jaga-jaga dengar-dengar speaker masjid dakwahun fiha subhanakallah dah. Biar korang tuan-tuan dia. Ha? Sebab tu saya tak apa nak orang duk main duk salam cium tangan. Dia dekat tu tak polo ni tak. Berkat datang aku sepak sangat ha. Dia ambil tangan kita jom. Saya kata, hei apa banyak kan? Ambil berkat tak? Berkat datang apa? Ada baru ni salam-salam dia bersin. Seketui dia bagi hilang berkat. Kat Perak baru ni dia salam-salam dia bau minyak wangi kat tangan dia pun. Pum! Seketui dia bagi kan? Dia buat Allah, Allah tak? Dia kata, tak apa. Dia ambil tiju lak nak haram tunggu. Sebab tu lah saya bimbang orang duk cium tangan saya lah. Saya ni nak cerita berkat apa saya pun tak buat. Sebab tu jangan duk berlakon tuan-tuan.
Bila tuan-tuan keluar rumah duk bawa topeng, keluar rumah duk bawa topeng, keluar rumah duk bawa topeng, nak sembunyikan apa yang duk ada dalam hati kita. Kata pujangga, akan ada hari hang mangkit, hang keluar rumah, hang terlupa pakai topeng, waktu tu orang kan tahu hang tu siapa. Nak habaq apa dia? Kalau nak baik, jaga di sini. Sebab tu tuan-tuan, saya lupa dah, Sayyidina Ali kan siapa kata, kalau kamu nak bagi cukup apa yang ada atas dunia ni, ada tak Pak Long masalah duit tak cukup, rezeki sempit, ada tak? Nak bagi lapang, jagalah hubungan kamu dengan Allah. Nak bagi cukup keperluan dunia, beramallah untuk akhirat. Yang pertama. Yang kedua, nak jaga hubungan kamu baik sama-sama manusia, jagalah hubungan kamu dengan Allah. Yang ketiga, dia kata, nak bagi zahir kamu baik, jagalah hati. Tuan-tuan nak bagi luaran ni nampak baik, bukan belakon. Perbetul hati. Tu nak betul hati lagu mana? Ni yang kita duduk tengah baca. Tu yang dia kata tujuan ilmu tasawuf tu, nak jaga hati kita. Yang kedua, dan ada pun faedahnya, maka menyampaikan ia kepada yang mensungguhkan hati daripada yang lain, daripada Allah Ta'ala, dan menghiasinya dengan memandang kepada Tuhan sekalian alam. Itu dia faedah dia yang kedua. Apa dia? Faedahnya, dia akan jaga hati, meletakkan kecintaan kepada Allah. Sebab ulama kata rumah Allah atas muka bumi ni ada dua. Berapa rumah Allah atas muka bumi ni tuan-tuan? Ada berapa? Ada dua. Yang pertama masjid dan surau, ni rumah Allah. Sebab tu kita duduk pergi masjid, kita kata apa dia? Jagalah adat kita ni dalam rumah Allah ni. Surau dan masjid rumah Allah. Yang kedua rumah Allah, kata ulama apa dia? Hati-hati orang beriman. Sebab tu jangan letak lain daripada kecintaan kepada Allah dalam hati. Tuan-tuan bisa dengar dah ulama-ulama dah berdoa. Dalam kitab Ihya ada cerita. Dalam kitab Tanwirul Qulub ada cerita. Bila lepas berdoa, ya Allah, seandainya engkau nak berikan kepada kami ni dunia, letakkan dunia ni di tapak tangan, ya Allah. Nak bagi senang, nak bagi kaya, letak kat tapak tangan. Jangan letak dalam hati. Sebab apa? Sebab ruangan hatiku adalah untukmu, ya Allah. Tu ya tuan-tuan. Guru saya pernah sebut. Siapa dia? Tuan-tuan mengenai Dr. Abdul Aziz Hanafi, almarhum. Dia mengajak majlis tuan-tuan dulu ni. Dia kata kat saya, Syam, dia mengajak Syam. Saya duduk bawa dia naik aita rata dulu ni, duduk pergi mengajak. Saya duduk bawa dia. Kadang-kadang dari bawah dia tak ada, saya duduk pergi ambil dia di rumah bawa atas kereta. Duduk atas kereta ni kadang-kadang dia nasihat. Dia kata, Syam, ya Pak Lam, nanti bila besar nanti ni, ada rumah, letak rumah atas bumi, jangan letak rumah dalam hati. Ada kereta besar, letak kereta ni dekat bangsa, jangan letak dalam hati. Ada pingat kebesaran apa nanti ni dapat, letak dalam almari, jangan letak dalam hati. Ada duit kupang, letak dalam bank, jangan letak dalam hati. Sebab hati ni adalah milik Allah. Ini dia kata, saya ingat bela. Kita mengaji tak banyak, dan mengaji memang saya mengaji tak tinggi. Tak tinggi, saya mengaji tak tinggi, tak kat master ya. Oreo bukan kopi. Bukan beli dalam Lazada dah. Lama bukan beli Oreo. Itulah cara-cara lekeh Pak Lebay mengaji tak tu je lah. CJ tak tinggi, lagu orang lain ada PhD apa. Mengaji dekat apa, Beaufort mana tu. Baik nak sebut ini universiti pun tak tahu. Kita mengaji cara-cara tak lebih lekeh ni lah. Mengaji tak tinggi, ilmu tak banyak. Tapi apa yang Tok Guru pesan kita ingat. Dia sebut, hari ni masalah tuan-tuan, ada rumah, tuan-tuan letak rumah dalam hati. Sebab tu dengar orang duk keluar tu, bila duk keluar main sembahyang, tuan-tuan tak boleh tinggal rumah. Nak main sujud dekat Allah. Sebab rumah dalam hati. Balik anak cucu, cuti raya baru ni apa? Masjid tapi sembahyang tak? Sebab anak cucu duk dalam hati. Ada tak dalam taman tuan-tuan? Tok bila duk panggil maghrib, hayyalah solat, dia boleh duk basuh kereta, dia tak main mayak.
Duk pakai seluar pendek tu. Boxer pendek tak pakai. Kaki boxer tu besar. Duk tinggung duk basuh, nampak selongok tuan-tuan. Ha. Dia duk kerja, duk tengah meeting dalam kerja. Dia letak nilai pekerjaan dia dalam hati. Tu yang dia boleh mensyurat orang duk sembahyang, orang panggil bang, dia tak boleh berhenti. Betul ke tak? Bukan orang lain, kita. Saya, tuan-tuan. Sebab hati kita adalah milik Allah, tuan-tuan. Bila letak milik Allah, kita akan mengutamakan Allah daripada segala-galanya. Tu faedah dia. Yang ketiga, dan adapun hantarannya, maka iaitu hati manusia daripada pihak kelakuan yang datang kepadanya. Dan adapun hukumnya, maka fardu ain. Garis bintang tu. Itu yang saya terang awal tadi ni. Ilmu fardu ain. Maknanya apa dia? Wajib kita belajar. Sebab tu maklum kalau nak main mengaji ilmu fardu ain, minta izin kat suami. Suami tak bagi main. Abang, ya. Saya nak pergi mengaji ni abang. Mengaji apa? Hari ni ada kuliah tauhid. Saya duk pergi lah. Saya duk pergi. Nak pergi nak buat lagu nak ustaz. Boleh mai tak pun tidak. Baik. Kalau tak mai, suami tu boleh mengajak tak? Kalau suami tu tak pergi mai, saya duk pergi mengaji lah. Kita nak mai aku mengajak. Tak apa. Ni dia pun lebih kurang kita. Bahkan teruk. Mai ni, ini apa dia? Dia kata. Maka ada pun. Baca kita Ar-Rumi. Adapun bergantung kepadanya atasnya daripadanya. Apa dia nak kata? Suami pun celaru lagu hang mampui. Ada. Dia duk kata Allah ni mua kitab Rumi belaka lah. Pergi mengaji apa? Baca faham kan kitab Arab Melayu. Apa baca? Baca kitab Bakurah. Maka berkata kepadanya, ke atasnya, daripadanya. Dia nak kata apa ni? Dia tanya bini dia pula. Tak zahang tak pergi bini habis mengaji. Dia duduk geram. Dia duduk geram. Tak, dia nak kata apa? Maka berkatanya kepadanya, daripadanya, ke atasnya. Dia nak kata apa? Cuba abang betul-betul. Nak abang apa? Nya. Ni mau sesat. Lekah, sesat tak boleh. Ni orang duk mengaji sesat lagu ni lah. Maklum, mau laki maklum pun serabai lagu tu, maklum main mengaji. Tak berdosa. Tak berdosa. Sebab kita nak mengaji ilmu berdoa. Bolehlah bang, saya nak pergi mengaji, nak kenal Allah. Tak ya. Hang duk pergi mengaji balik, syarah ke aku, payah. Maklum keluar daripada rumah, hukum dia tak berdosa. Sebab nak main mengaji ilmu berdoa, dia tak pergi mengaji. Dan dia pun tak boleh nak mengajak. Kalau dia boleh mengajak, tak apa. Tak ada biar main aku mengajak. Ha? Ngajak dia menterang. Okey, tak ada apa. Tapi kalau bak ilmu fardu kifayah. Abang, awak. Nak keluar. Eh? Gimana? Ngaji buat laksa kalau boleh. Ada kat surau tu, dia panggil cik mana main kalau boleh tu. Dia buat kelas teknik memasak laksa Kuala Perlis. Nak pergi mengaji. Tak ya laksa awak. Yang tu kalau maklum keluar dosa. Kalau maklum keluar tak mampu happy ya. Aku nak buat hang tak nak terkedarah. Mampu happy ya. Maklum keluar dosa maklum. Sebab yang tu ilmu perdu kibayah. Maklum renyih ya lah tunggu. Ha. Nak buat nasi tomato ke tak boleh. Tapi kalau bak ilmu fardu ain dia tak bagi pi. Dalam keadaan dia pun tak mampu nak mengajak. Kita sebagai isteri keluar tak berdosa. Hukum dia fardu ain atas tiap-tiap yang berakal lagi sampai umur wajib mengaji. Dan adapun tempat ambilnya. Ha. Yang kata ilmu ni mai kok mana? Sebab tuan-tuan bisa dengar tak ada satu ustaz daripada Penang dia mengajak. Dia kata apa? Minta maaf tuan-tuan saya nak kata. Ilmu tasawuf ni lebih kotor pada ayat ajar. Saya dengar tak? Saya dengar tak? Tak izah tak? Izah kan? Lagi kotor pada ayat ajar. Ha, dia bagi tu. Ilmu ni lagi kotor pada ayat ajar.
Dengar, nama dia Halim Al-Acha'. Halim Al-Acha'ri. Capri punya mulut, tuan-tuan. Korang ajak dengan ulama. Saya kalau lepas biadak dengan ustaz-ustaz macam saya ni, mampu pergi ke hampa lah. Aku pun lebih kurang hampa lah. Tapi bila mai duduk hina ulama ni, saya tak boleh lah, tuan-tuan. Hang nak bodoh-bodoh seorang-seorang sudah lah. Ni bila hang nak bodoh, hang duduk raut bagi orang bodoh lagu hang sabar. Yang ni masalah. Yang kata ilmu tasawuf kita nak mengaji ni. Ni yang kata Tok Syekh kita. Dia habak dulu sebab apa nak kena mengaji. Hukum mengaji apa dia. Ilmu yang apa nak mengaji ni pula. Dia pergi kutip tak mana ilmu ni. Adakah dia pergi kutip buat tepi jalan ataupun tak mana. Dan ada pun nombor lima. Tempat ambilnya ilmu ni, sumber dia main daripada mana? Maka daripada Quran yang mulia. Itu yang pertama. Dari ilmu yang kita nak mengaji ni diambil daripada dalam Al-Quran. Dan yang kedua, dan hadis Nabi SAW. Maknanya ilmu yang kita nak mengaji ni, kitab yang kita baca ni, pengarang dia habaq dah. Aku ambil semua sumber ni daripada Al-Quran, daripada hadis. Bukan aku duduk pergi kutip ke tepi-tepi jalan. Maknanya ilmu tasawuf ni mai daripada Quran, mai daripada hadis tak? Ya. Bila ilmu tasawuf ni mai daripada Quran, mai daripada hadis, tak mana yang kata kutuk beda yang ajak? Adakah anak kata Quran tu kutuk? Adakah anak kata hadis itu kotor? Ha? Tuan-tuan. Dahlah ni tarekat, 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 tarekat. Itu cerita lain lah. Ni ada bisapu kata ilmu tasawuf ni kotor berdaya cak. Sedangkan ulama kata dasar ambilan daripada ilmu ni, daripada Quran, daripada hadis. Ha, tak sesat mengajar mutasawuf ni. Ya, tak sesat. Dan di ada pun namanya tasawuf, ilmu tasawuf. Dan ketahui olehmu bahawasanya maksud daripada ilmu tasawuf itu, makna pada tasawuf itu, iaitu membersihkan segala anggota yang zahir daripada segala perbuatan yang keji. Garih, betul tu? Faham? Ha, garih. Yang kita banyak dah lah, mau kita tak biar dengan garih. Kan? Lebih garih kita dah lah tak banyak ngaji tasawuf lah. Kita pun cemeh tak ada nak tasawuf lah tuan-tuan. Kan? Anda dah tengok tak cerita Nasib Doremi? H.A.R. Tompe nak pergi pediah Pak Lebay tu kan? Sama-sama mengaji tasawuf dulu kan? Dia tahu tasawuf tu. Ha. Mai orang pakai topi nak pulih Pak Lebay. Tu piram dia hebat lah tu. Kan, nak pakai topi tiga ni, duduk pergi goncang tu, duduk jual minyak apa dulu, ingat tak tuan-tuan tu? Ha, dia duduk pergi goncang, hai marilah beli ini obat lah kali, kali ketiga pergi, pok ni ligan dengan skop lah. Bila lari, dia sambungan pula Nasib Doremi. Ha, Nasib Doremi tu dah cerita, komen nak mengorat, apa nama, Nora. Pak Nora nama Pak Ma'on nak duduk pergi menari tu, ingat tak? P. Ramli ni tuan-tuan, dia ni saya pun ingat dia ni wali filem lah. Tak, bukan bersebab. Bapak dia buat semua tu jadi ya. Antaranya, main tempat, AR tempat nak pergi pedih. Lepas lepak, duduk jalan-jalan lepak. Duduk tengok Pak Lebay tu duduk minum kopi dekat kedai. Kan, ingat tak? Ah, dia kata ni ada chance. Ha, baduk tani miak kopi dia kata. Ni yang pakai topi ni, buat liberal lah kan. Dia nak pergi pedih Pak Lebay. Dia ingat Pak Lebay bodoh kan. Dia ingat Pak Lebay ni bodoh. Ni kan Pak Lebay ni bodoh tak tahu apa ni. Sarawak report kan dia tahu apa ni. Dia ingat kita Pak Lebay bodoh. Dia pun pergi dia buat kenai. Padahal dia nak kencing Pak Lebay. Kan? Eh, bukan tak kenal. Sama-sama orang kecil tasawuf dulu. Kat penuh semangguin, lo ingat?
Oh iya, kata Pak Lebah tu. Cakap Perak. Kata tuan-tuan tak faham. Orang Perak ni kena tuan-tuan tak faham. Peni tu. Macam saya baru ni pergi ceramah di Perak lah. Habis ceramah duduk menyembang. Saya tanya Abad Long tu. Main dengan siapa? Mari dengan bini awak. Saya duduk angkat dah hati air tu tak balik. Han cakap ke ceramah air. Main dengan siapa? Isteri awak. Hilang duduk pemik bini aku pula kan. Kawan sebelah tu kata ada awak ni saya lah Ustaz. Oh, habaklah bini hang duk bini awak, bini awak. Main naik apa ni? Ki panggil lima. Ha? Ki panggil lima. Ki panggil lima, i efai tuan-tuan. Ki panggil lima kan. Dahlah mari dengan isteri awak. Naik pula ki panggil lima. Apalah yang topi nak pergi panggah Pak Lebah ni? Dia nak pergi kencing Pak Lebah. Kan? Dia nak pergi jumpa apa? Pak Lengok Ngek apa? Ha. Oh! Teman kenanya he, Tok Lebah ni kata. Ha, makan dulu, makan dulu. Tak apa, ha, makan dulu. Kan? Tak mengapa. Atau ambil-ambil duk koyak tu kan? Topi Ramli pun panggil. Ini tak berapa, bertiga. Pak Lebah tanya, mari berapa orang? Bertiga. Pak Lebah tanya, mana dua lagi? He? Ada di luarnya. He? Ha, kenapa tak panggil? Dah tak dipelawai, ingat? Panggil, he? Dua lagi geng topi nak main kerja untuk Lebah ni. Ha? Mai pula, do dengan mi. Re dah duduk dah. Duduk-duduk, makan-makan. Tok Lebah tu pun makin. Tak apa duduk, dia nak pergi panggil kawan tu. Dia lari ikut belakang tu. Kawan hadup negara beras tu pun tanya nak pergi mana. Itunya, he. Nak makan peri, nak dia kata nak perkenal temannya. Belum dia perkenal, teman perkenalnya, he. Balik dulu, he. Balik-balik. Leh kali apa, tak ada buat ni. Ada gitar-gitar kena bayar. Ingat tak? Tu dah lah jadi tak tuan-tuan? Lah ni jadi tak? Nak kencing Tok Lebah. Di London kena bayar 200 ribu dah kat Pak Lebah. Lepas kali Tok Lebah kata tak apa, settle kat luar mahkamah. Tok Lebah buat balik mai kes sini. Oh, geng topi ni pun seronok lah. Masuk lagi dua. Ha, lepas kali Tok Lebah punya game hampa terkenal hampa sengak. Ni tuan-tuan Pi Ramli hebat dah. Jangan duk main dengan Tok Lebah. Lepas kali hampa kenal balik dengan Tok Lebah ni. Ha, tapi nak abang apa dia? Ray dengan Tok Lebah tu sama-sama ngaji tasawuf dulu ni. Dekat pondok Gunung Sebangui, dia kata. Ha, ni nak bak ilmu tasawuf ni apa dia? Tanda tengok. Dan ketahui olehmu bahawasanya maksud daripada ilmu tasawuf. Garis tanda. Yang kata ilmu tasawuf ni maksudnya apa dia? Iaitu membersihkan segala anggota yang zahir daripada segala perbuatan yang dikeji. Itu maksud ilmu tasawuf. Supaya ada ia menyampaikan kepada membersihkan hati daripada sifat segala sifat kecelaan. Dan dikehendaki dengan dia segala anggota yang zahir itu 7 anggota. Ha, nak jaga anggota ni yang pertama. Mula dia nak abang kat kita, pengenalan dia, mukaddimah dia, dia nak ajak kita jaga anggota yang 7. Apa dia anggota 7 ni? Tuan-tuan bisa duduk dengar orang kata kita ni jagalah anggota 7, anggota 7, anggota 7 ni menentang apa? Pertamanya mata dan 2 telinga, dia kata. Dan yang ketiga lidah, keempat perut, kelima faraj, keenam 2 tangan dan ketujuh 2 kaki. Mata, telinga, lidah, 2 tangan, faraj, 2 kaki. Tu nama dia anggota 7. Balik apa? Yang kata anggota 7 tu apa dia? Dia kata. Dan hendaklah engkau ingat di dalam hati engkau. Kena ingat apa ni dalam hati? Akan bahawasanya Allah Ta'ala telah memberi nikmat ia akan dikau dengan beberapa nikmat yang besar. Dan iaitu segala anggota engkau yang wajib atas engkau memeliharanya. Garis tang wajib. Allah Ta'ala bagi anggota ni kepada kita tuan-tuan. Nama dia tanggungjawab. Pak Long, Mak Long, biasa dengar tak perkataan tanggungjawab ni Pak Long, Mak Long? Biasa dengar ke tak? Eh, hey, orang citra. Biasa dengar ke tak? Biasa. Apa makna tanggungjawab ni Pak Long?
Siapa boleh jawab boleh balik. Ha. Makna pada tanggungjawab. Yang tuan-tuan duk guna ni, ustaz hidup ni tanggungjawab. Saya ustaz diamanahkan buat kerja ni, Allah beratnya tanggungjawab. Tanggungjawab, tanggungjawab ni apa dia maksud dia? Tanggungjawab ustaz dia, tanggungjawab. Taklah tanggungjawab tu nak tampak bodoh. Dia tanggungjawab ni amanah ustaz. Amanah tu apa dia? Amanah ni pan ustaz. Ha cakap okey cepat okey. Wasepak mulut guna kaki berantau. Apa makna tanggungjawab? Tanggungjawab ni Pak Long, benda yang kita tanggung di dunia dan kita kena jawab di akhirat. Tu makna dia tanggungjawab. Bila sebut tanggungjawab, hang tanggung di dunia, hang jawab di akhirat. Ni apa yang kita tanggung di dunia? 7 anggota yang Allah Ta'ala bagi ni. Tanggung tak di dunia? Tanggung. Allah Ta'ala bagi mata. Weh, mata tak serupa orang. Cerah. Walaupun tua, cerah. Umur 70, umur 60. Allah baca surah abak, tak buka, tak pakai naku. Baca. 90 juta SPRM sahkan, tidak masuk ke dalam akaun PAH. Ha, aku duk kata dah. Eh, Pak Long boleh baca surah abak, tak pakai spek mata, Pak Long. Kerap kat lah baca kena buh spek. Tapi hari ni kes 90 juta ni tak buh spek. Boleh baca dah kata. Memang nak baca. Umur 80 maklong. Tak pakai spek mata. Saya 29 ni pun mata tak pernah nampak maklong. Kadang-kadang buat pi supermarket tengok bini orang nampak lagu bini kita. Hak tu yang saya tu. Kan kita ni tuan-tuan apa pun teringat kat rumah kan. Betul tak? Tengok rumah orang, teringat rumah kita. Tengok tak? Pi keluar, jajah Allah, tengok anak orang, teringat tak anak kita? Teringat. Pi jalan, tengok bini orang. Lupa bini kita. Itu masalah. Saya ni pula masalah, tengok bini orang. Nampak lagu bini kita, tak kespek. Ha? Dia ni Allah tak nak bagi mata cerah elok. Tanya dia, Pak Long duk makan apa? Saya tak, tak makan nasi, makan tomato, tu mata cerah. Ha. Allah Ta'ala bagi kita berkahwin. Tanggungjawab tak tuan-tuan? Tanggungjawab. Bini tak semayang, naik atas kepala kita. Bini tutup aurat tak elok, naik atas kepala kita. Anak perempuan tutup aurat tak elok, naik atas kepala kita. Tu nama dia tanggung di dunia. Hang kena jawab dengan Allah di akhirat. Tu nama dia tanggungjawab. Bukan seronok kahwin. Ada satu Pak Long, dia bagi kat saya ilmu. Saya nak bagi kat tuan-tuan ilmu ni malam ni. Dia kata hidup kita ni tak lama ustaz, ada 4-5 fasa. Tuan-tuan ada yang sampai fasa hujung. Saya baru fasa nombor 3. Fasa yang pertama hidup ni, dia kata kita duduk seorang-seorang. Hidup dulu ni menang nikah lagi duduk seorang-seorang. Sampai cukup umur tu hak mak bapak kena buat kat anak-anak. Tuan-tuan yang ada seronok anak-anak ramai, dia ada tanggungjawab yang tuan-tuan kena tunai kat anak tu. Apa dia? Dia sampai umur elok dah, tengok dia pun okey dah, bagi dia menikah. Kita duduk seorang. Ini fasa pertama. Habis fasa pertama, kita masuk fasa kedua. Raya cuti Cina baru, raya Cina cuti baru ni, pekat menikah. Masuk fasa yang kedua. Hak perempuan boleh lelaki, suami. Hak suami boleh bini. Masuk fasa kedua. Duk fasa yang kedua. Bila menikah kan duk saja kot. Ha? Tak ada apa tak Teman nak jap berjemaah ni. Nikah ke nak berjemaah? Ha, maklum bila menikah, Allah Ta'ala halalkan benda yang haram dulu. Dulu haram lah halal. Betul tak? Dulu haram. Lah Allah Ta'ala bagi halal kat kita. Baiklah, dulu benda haram. Pegang tangan tak boleh lah, pegang lah. Tak mau lepas pun tak apa. Ha? Dulu tak boleh nak duduk sekali dalam berdua-duaan. Alah duduklah. Lepas tu dia ada duduk nikah, dia mai pasal yang ketiga. Apa dia? Duduk jemput anak-anak, mai duduk dalam rumah. Mula duduk seorang nikah, dua tak lama boleh anak sulung.
Orang Melayu ni dia kalut. Tak menikah. Dia tanya bila nak menikah. Yang tak menikah lagi din. Tak lagi Pak Ngah. Awak? Tak ada jodoh Pak Ngah. Umur awak tak? 28. Yang tak ada jodoh kan mati pucuk. Yang cerita kat gue tu. Tak belum pucuk hidup elok. Jodoh tak ada berat. Itulah aku duk kata dah kat arwah Pak Hang dulu ni. Uri tu jangan tanam belakang rumah. Apa kena mengena uri dengan nikah? Hak ni orang Melayu syirik ni. Nikah lambat, uri tanam belakang rumah. Ha? Mai budak tu dekat tempat nikah dah. Pak dia tanam dulu ni, highway tu uri dia ada bawah tu, mana tu? Pak dia tanam tepi dia beda tu, tu yang nikah cepat. Nak cerdik dulu tuan-tuan ni, kurafat orang Melayu ni. Nak tanam uri buh pensel 2B. Bisa tengok tak? Bisa tengok tak? Izan, ni khurafat. Nak bagi budak tu cerdik buh dengan kalkulator. Bisa tengok tak? Bisa tengok tak? Oh, anak ni nak pergi cerdik ni buh pensel 2B. Buh dengan kalkulator. Budak tu sah haram tak mengaji, beli CJ jadi menteri tuan-tuan. Apa guna? Apa guna? Duk buh kalkulator haram tak ni malam ni banyak letibai. Allah melakwa kan. Ni khurafat. Hang tak nikah. Buat lagu mana jodoh tak ada. Asyik tunang putui. Asyik tunang putui. Ada pula yang perempuan tu asyik tunang ya tunang mati. Tau nak kata lah baklong 8 orang buah mati. Tunang mati, tunang mati, tunang mati. Barang kita pun ni bawa sir ni. Nikah mati, nikah mati. Tak buat lagu mana? Dah nikah elok dah. Dia kerja main tanya lah, tak ada apa lagi kah? Tahu, cik tak lekat. Tak pandai lah tu. Habak kat laki hang main belajar kat Pak Long hang ni. Mak Long tahu tak nak beranak entah tak? Pedok ketut, dok ketut. Orang tu bukan doktor, dok ketut. Pedok ketut marah, tak mau tengok dah muka ni beranak tak depan, tak mau dah kan. Pak Long hang ni dia kan. Ha, tak percaya hang tengok Pak Long hang tu. Dia baju jangan pakai. Hang cuba tengok tek dia, mana jatuh tu kemas Pak Long hang tu. Umur 93 dah tek duk elok lagi Pak Long hang tu. Hak ni orang kampung saya kan. Mak Long tu pergi tengok Pak Long hang tu. Kemas ustaz yang tengok Pak Long hang tu. Umur kat 80 tek duk elok ni. Bukan lagu orang lain. Buat lagu mana Mak Long dia tak mengandung? Ha, nak buat lagu mana? Ikhtiar ni tak tahu nak abak. Pakar ni tak nak jumpa. Betul bomoh-bomoh nak ajar tengah belakang tak nak urut. Mereka tu urut tok bomoh tu urut. Mula-mula tok bomoh urut dia. Lepas tu dia pula urut tok bomoh kan. Duk lawan urut lepas. Pergi jumpa doktor pakar. Apa doktor pakar kata subur. Nak balik ke mana? Cek dengan doktor Zaya ni ada masalah kesuburan ke? Tak ada eh. Cek lah tengok. Doktor pun cek apa semua dah. Doktor kata ni dua-dua ni sihat nak subuk elok ni. Ha, tengok yang bini pun subuk elok, lelaki pun subuk elok. Dia tampak meja doktor terangkat pempen lah. Dah subuk awak tak mengandung. Doktor kata jangan duk buat lagu tu. Saya pakar subuk pun bini tak mengandung lagi. Tara pakar ni kan. Hang tekat subuk ni pakar subuk pun bini tak mengandung. Dia masuk fasa ketiga, jemput anak-anak mai. Lepas tu dia menik fasa keempat. Ni fasa Pak Long, Pak Long lah ni. Apa dia? Bila dah jemput anak-anak pun besar, pakat duk beda anak-anak pula bagi ke orang. Hak tu yang duk buat kenuri. Hak tolong nikah dengan orang sik. Hak nombor dua nikah dengan orang kok diang. Hak nombor tiga nikah dengan Langkawi, Canik Kora. Hak nombor 4 nikah dengan orang mana Seri Kembangan mana tu. Dah habis anak-anak bagi ke orang. Dia mai balik duduk balik dua orang. Hak tu masuk fasa kelima. Betul tak? Rumah besar-besar balik duduk dua.
Tiang dia tanya, maklong mana orang? Maklong duduk dalam rumah, apa orang? Dua maklong hang tu lah. Dua orang maklong? Dua orang maklong hang tu. Tanya pula, maklong duduk rumah apa orang? Dua menatang tu lah tu, di sokok tu. Dia balik pasal kelima maklong duduk dua orang. Hak tu pula, dia bukan duduk saja tu maklong. Paklong tu abang dia, paklong tu abang dia. Dia mai pasal kelima bila duduk dua orang, duduk tunggu hari nak cabut undi je. Cabut tengok siapa kena dulu. Mau hang dulu, aku tengok hang. Mau aku dulu, hang tengok aku. Hidupkan lama lima fasa ni. Dalam lima fasa ni, tanggungjawab kena pegang. Allah Ta'ala bagi tanggungjawab. Tanggung di dunia. Dan Allah Ta'ala akan tanya di akhirat. Ha? Tengok dia kata. Dan iaitu segala anggota engkau yang wajib atas engkau memeliharanya dan mensyukurkannya. Maka jika tiada memelihara engkau akannya, nescaya selagi jadi saksi semua atas engkau pada hari kiamat. Seperti firman Allah Ta'ala. Allah Ta'ala kata kepada dia, Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Apa dia ustaz? InsyaAllah. Tafsiran daripada ayat ni kita akan baca pada bulan depan. InsyaAllah. Tuan-tuan nak jadilah. 9 suku dah tuan-tuan. Hari ni kolek bihu tak larat. Mengaji ni mungkin lama-lama. Sejam je lebih gigit mantih lah. Mau lama-lama bida'ah. Ah, bida'ah. Mengaji lama-lama ni bida'ah. Tuan-tuan. Tanda bintang tu. Hari ni apa bulan ni? Apa bulan? 13. Taman bersatu je terang lah. InsyaAllah ayat tu kita akan sambung pada bulan depan tuan-tuan. Wallahu'alam. Saya mohon maaf kata kasar bahasa terlanjur bicara. Mudah-mudahan apa yang kita belajar pada malam ni ada manfaat untuk diri saya. Ada manfaat untuk diri kita bersama. Amin. Ya Rabbal Alamin. Jadi tuan-tuan, bulan depan kita jumpa pada hari Ahad minggu yang pertama balik. Kembali macam biasa balik Ahad minggu yang pertama insya-Allah. Di akhir kalam sebelum saya tangguh pengajian kita pada malam ini, tuan-tuan habis saja sembahyang fardu Isya nanti, tuan-tuan tengok di luar sana macam biasa ada kru-kru saya bawa dan letakkan tabung dekat pintu-pintu keluar ataupun di petak belakang ni, belakang saf sembahyang nanti. Macam biasalah siapa nak menyumbang untuk anak-anak yatim, fakir miskin, pelajar-pelajar tahfiz di bawah Yayasan Ariada, boleh dia letak di bawah sana, di dalam tabung sana insya-Allah pada lepas solat fardu Isya. Yang kedua, di luar sana macam biasa siapa nak dapatkan produk top koko, tuan-tuan boleh dapatkan untuk anak-anak yang duk mengaji suka lena dalam kelas. Maklumlah, pai cikgu tu kata hang ni betul anak mak hang. Mak hang lena tu kuliah maghrib. Mak pak hang, hang lena dalam kelas. Bagi dia minum, jadikan sarapan kepada anak-anak tuan-tuan setiap pagi. Dan untuk ni, yang kedua, di luar sana macam biasa tuan-tuan, siapa yang belum buat dan berminat nak buat? Apa dia ustaz? Berminat untuk menyara, membiaya pelajar-pelajar tahfiz saya menjadi anak-anak kat tuan-tuan. Mereka ni duk mengaji tuan-tuan, saya ambil yuran sikit ya, syarat yuran ya tuan-tuan. Tapi saya duk tampung mereka ni berpuluh ribu setiap bulan. Ini mungkin ada di kalangan tuan-tuan yang niat nak ambil anak-anak tahfiz ni jadi anak angkat tuan-tuan. Tuan-tuan tak ada anak duk baca Quran apa. Nak menaja setiap bulan yuran mereka sekurang-kurangnya RM10 setiap bulan. RM10. Tuan-tuan boleh buatlah pemotongan duit dalam akaun bank. Sekejap di belakang sana ada borang. Borang tu jangan duk buat balik. Saya duk abang banyak kali dah. Tapi ada orang dia ketegak buat balik. Dia tak buat balik isi kat rumah. Tak ingat nama akaun. Dia buh nama, nama telefon, nama IC, nama account, bank, wasain. Dia buat balik, dia pergi serah dekat bank. Bank memang takkan terima. Sebab kami bahagian kewangan yayasan yang kena berurusan dengan bank negara. Dia tak ingat nama account, tak apa. Esok kan ni saya telefon tuan-tuan. Isi malam ni, esok dia telefon, bagi nama account kat mereka. Minimum RM10. Buh nama, nama telefon, nama IC. 7 jenis bank yang tak boleh. Afin Bank tak boleh, Agro Bank tak boleh, BSN tak boleh, Bank Muamalat tak boleh, Alliance Bank tak boleh, Tabung Haji tak boleh, M Bank tak boleh. Lain benda tu boleh. Maybank, CIMB, Bank Islam, RHB apa boleh? Boh.
Petang tak sihat, tuan-tuan, bekas ketua polis negara Tan Sri Musa Hassan telefon saya. Dia telefon, saya tak angkat, duduk mandi. Itu dia WhatsApp, dia kata saya Musa Hassan, bekas ketua polis negara, dia minta Ustaz telefon. Telefon saya memang panjang, dia ambil seorang, dia bagi sebulan 200. Tak apa lah dia Tan Sri. Kita Tan pun tak, Sri pun tak kita ni kan. Sekurang-kurang RM10 tuan-tuan nak bagi, boleh lah tuan-tuan bubuh. Dan yang ketiga, siapa yang nak wakaf untuk pembangunan masjid ialah, boleh dibuat di belakang sana. Tuan-tuan, kemarin saya pergi tengok dah. Donate dah. Tuan-tuan, nanti tuan-tuan tunggu, saya akan bubuh video tu dalam apa nama Facebook saya. Tuan-tuan boleh tengok lah. Gambar kemarin saya dialah. Tuan-tuan tengok, saya duduk berdiri atas tapak masjid belakang tu. Tuan-tuan tengok. Ada lah nak gambar. Saya nak main tunjuk kat tuan-tuan. Payah tuan-tuan tengok dalam Facebook saya. Siapa yang nak wakaf, bolehlah. Cuma resit wakaf tu habis. Tuan-tuan bagi duit. Resit tu minggu depan baru siap. Bagi duit, dia pakai rekod dalam buku, insyaAllah. Dan sebelum saya terlupa, ni saya abang awal bulan ni, bulan depan tuan-tuan nak buat main duit boleh. Bulan depan, hari Ahad minggu utama, saya akan bawa satu apa nama, resit tajaan. Iaitu pada bulan 5 ni kita nak puasa. Setiap tahun bila bulan Ramadan ni tuan-tuan, saya akan panggil fakir miskin berbuka puasa dan memberi sumbangan. Sumbangan untuk bulan Ramadan. Jadi satu kepala RM50. Saya duk target tahun ni saya nak cari 1,000 orang. 1,000 pula dah. 100 orang. Termasuklah fakir miskin macam tahun lepas kita panggil fakir miskin. Lepas tu pelajar-pelajar pondok. Mai buka puasa dan duit tu kita bagi sumbangan kepada pondok. Macam bulan lepas kita bagi 3 buah pondok. Tahun ni saya ingat nak lebih sikit. Jadi tuan-tuan mai bulan depan nak ambil satu kepala ke dua kepala ke terpulang lah. Kita nak buat tajaan untuk berbuka puasa dan sumbangan kepada pelajar-pelajar ni. Pondok dan juga orang-orang miskin. Tuan-tuan nak buat untuk arwah mak, arwah pak, tak apa lah. Tajaan untuk buka puasa ni tuan-tuan. Nabi kata siapa yang menyediakan makanan untuk orang berbuka puasa. Orang tu buka puasa, Allah Ta'ala akan bagi pahala puasa kawan tu kepada dia juga. Tanpa mengurangkan sedikit pahala kawan tu. Ada orang dia mengaji tak habis lah. Dia dengar-dengar dia tu, Allah Ta'ala bagi pahala puasa, teruk aku puasa boleh kat mereka. Tu dia tak nak buka puasa kat surau, tuan-tuan lah. Awak tak buka surau pun, tak buka puasa kat surau bang. Mampu ya? Aku dah merokok tak boleh. Puasa teruk lepas dapat pahala puasa. Bodoh weh, dengar bagi habis. Hang tu Allah Ta'ala tak kurang sikit pun. Hang Allah Ta'ala susah lagu pak hang lah. Bagi-bagi habis kat orang. Allah Ta'ala ni maha kaya. Di siapa yang nak buat mungkin dia niat untuk mak pak dia, dia buat main duit bulan depan. Resit tu saya akan buat main pada bulan depan. Habak dulu tuan-tuan. Bukan tak tahu tuan-tuan ni kena nakal banyak. Dah tak habak duit tak bawa. Ni saya habak dah. Saya tak mau dengar bulan depan. Memang tak abang habis lupa kan. Tuan-tuan ni akal banyak. Tambah duduk taman besar tu ni pula. Akal ni lah. Hebat. Di sini abang ziyad lah. Siapa nak boleh bawa mai bulan depan insyaAllah. Wallahu alam, kita tangguh dengan kafaratul majlis dan suratul asr. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una warzuqna 'ilman yanfa'una wa zidna 'ilma. Alhamdulillah ala kulli hal wa na'udzu bika min hali ahli an-nar. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf banyak-banyak kalau ada salah dan silap. Wallahu a'lam.